Dalam pada itu, Datuk Seri Fatimah yang juga Ketua Wanita Pergerakan PBB Sarawak turut memberitahu bahawa pada tahun ini parti itu akan mengadakan program Sarawak Kita Empun SKE 2.0 bermula di cawangan pertama iaitu di Dun Demak Laut pada 25 Februari ini. Katanya program yang akan dilaksana di seluruh cawangan PBB Sarawak itu sehingga hujung tahun 2025 antara lain akan menyebarkan maklumat mengenai strategi pembangunan pasca COVID-19 PCDS 2030. Hadir sama Timbalan Ketua Wanita PBB Sarawak, Datuk Sri Rohani Abdul Karim, Timbalan Menteri di Jabatan Premier Sarawak, Undang-Undang MA63 dan Hubungan Negeri Persekutuan, merangkap Naib Ketua Wanita, Datuk Sharifah Hasidah Said Aman Ghazali serta ahli-ahli tertinggi wanita PBB.